Assalamualaikum, kita berada dekat Rose Orchard. Rose Orchard yang terletak dekat area Connecticut. Pick your own is open. Sini ke ada? Ni pick on your own. Saya tanya orang macam mana? No, pick your own is open. Is that side, ya? Yeah? Saya tanya. And pay. Ooh, lawa. Ini harga dia. Fruit picking, hari ni picking strawberry. Strawberry. Yang ni sampai malas picking, dah siap pick untuk kita. Mana? Sana? Baba toilet picking. Terus. Dia tunggu Baba. Oh, lawa lah. Oh, avocado dia lawa. Eh, avocado dia RM1 je dah. Wish, murah. Oh, dia jual ni. Courgette. Wow. Ni brokoli. Ah, grape pun ada. Macam-macam ada. Jom kita tengok dia punya farm. Kanan eh? Baba dan toilet. Baba. Ah, tak apa, jangan tunggu. Strawberry. Oh, follow through. Ah. You need one, I guess. Eh, tak apa. Okey je. Ha, jangan tunggu apa. Jom kita picking. Oh, ada kambing. Oh, ada meal. Oh. Mata banyak ni. Strawberry kecil je tempat dia. Ni close for season. Buah apa ni? Apple. Ya ke? Apple. Apple. Strawberry ke kanan? Mana? Eh, just dia contact. Oh, ni apple. Kecil lagi. Very small. Close for season. Do not throw or steal apple. Pay inside. Do not eat, throw or steal. Okay, tadi sebab apple belum lagi season, kita nak pergi cari strawberry. Jadi, berapa harga dia? Kalau satu kotak ini, $8. $8? Kalau yang besar, $20. Tapi dia tak kisah sampai tinggi, kalau kita berjaya tinggikan dia pun boleh kan? Tak tahu. Dia tak bagi tahu kan? Dia pick your own. Dia boleh eat juga kan? Pick your own. Ah, kalau dah pick, boleh makan. Dia tak ada, apa ni, kira kepada, kira kotak. Masa situ banyak pula kereta? Dia don't weigh you in. Oh, weigh in. Oh, dia pakai apa ni? Oh, tu dia punya office, bukan? Kami tu dia punya bina. Mana? Oh. Yang tadi kita lantai. Oh, setompok je dia punya strawberry ni. Macam sikit je. Ha. Ni strawberry, sana oh, vineyard. Vineyard dia. Vineyard kita lalu. Macam ni ada. Bila pokok dia, daun dia kecil, buah dia besar. Strawberry. Mama-mama tak ngapa. Ini strawberry farm. Okay, satu. Mama depan sikit. Tak, kena masuk muka. Tak, macam tu. Okay. Nanti kena balik apple. Okay, ni dah strawberry dia. Jadi tak adalah mahal sangat, $8-16 je. Ada, kena cari ya. Depan-depan memang lah orang ambil, kena pergi belakang tu. Janganlah ambil kat depan ni. Go behind. Depan-depan ni orang dah ambil lah, pergi belakang. Tak belah, that side lah. This side dah, dia dah harvest lah.
Nak? Nak? Okay, cuba makan. Sedap. Makan je lah. Rasa manis tak? Strawberry. Manis. Ke sana. Ke sana dia macam pokok dia masih lagi hijau. Penuh strawberry. Manis. Jadi kat sini ada strawberry. Dekat sebelah sana ada vineyard. So makanlah puas. Tapi ni spesies strawberry kecil-kecil eh. Sudah dia. Panas ni dah? Okay, rasanya korang pun dah bosan dah tengok video aku ni. Aku pun dah makan strawberry. Jangan lupa like dan subscribe YouTube channel saya. Assalamualaikum. Tadi orang tadi datang daripada mana? More strawberry. Ada more strawberry. Patutlah tadi strawberry tu macam hidup segan mati tak mau. Kita pergi more strawberry. Oh ni apa? Ni pokok apple. Eh ni pear. Oh tu sayur. Bau ke? Okay. Ni pear. Mana strawberry ni? Ni rasanya tomato. Tomato, sayur-sayuran. Lepas tu strawberry sebelah kiri. Penat dah? Ni panjang eh. Tadi komplain sikit. Sekarang tengok pula benda. Ni besar sikit ke? Saya tengok. Alah hai comel macam donat ni. Species sama ke? Manis. Tapi kecil tu manis. Apa dia? Ada rabbit dah. Ada banyak rabbit. Rabbit. Mek. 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 Ooh, it's a huge one. Ooh, there's a cow. Small cow. Bat.
Cat animal may bite. What are you doing? What are you doing, eh? Hey, your cow is so cute. Cow? Mbak. Moo. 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 Okay, sekarang kita berada dekat Yale University dan kita makan apa? Buka sikit apa? Periuk. Abuk periuk eh. Oh. Nasi minyak. Nasi minyak. Eh, ada acar. Ada masak merah. Ada acar. Okay, jom makan lapar ni.